Hai murid-murid, untuk subjek PMK tahun 6 kali ini kita akan belajar set arahan bagi aktiviti harian. Baiklah murid-murid, tajuk ini masih berada di unit 1 iaitu pengatur caraan. 1.3 set arahan bagi aktiviti harian. Murid-murid boleh buka buku teks teknologi maklumat dan komunikasi. Baiklah, objektif pembelajaran kita pada hari ini, di akhir PDPR ini, murid-murid akan dapat menulis set arahan yang menggambarkan aktiviti harian. Baiklah, berdasarkan contoh yang diberi pada buku teks iaitu resipi kuih apam, murid-murid boleh buka buku teks muka surat 9. Baiklah, resipi kuih apam yang diberikan adalah bahan-bahan serta cara memasak. Dari cara memasak inilah kita boleh tulis set arahan. Kita boleh tulis set arahan supaya jelas, supaya senang untuk kita buat. Okey, dari cara memasak tadi kita buat set arahan dia macam ni. Kita pecahkan dia kepada 9. Baiklah, set arahan ni biasanya dimulakan dengan kata kerja. Contohnya kalau kat sini murid boleh tengok, masukkan kacau, ayak, masukkan gaul dan kukus. Okey, kita boleh tengok sini. Langkah set arahan yang pertama, masukkan 3 biji telur ke dalam bekas adunan. Masukkan 1/2 cawan gula ke dalam bekas adunan yang sama. Kemudian kacau adunan sehingga kembang. Ayak 2 cawan tepung gandum ke dalam bekas yang berlainan. Ayak 1 camca besar serbuk penaik ke dalam bekas yang berisi tepung. Masukkan campuran tepung ke dalam bekas adunan. Masukkan air, gaul adunan hingga sebati. Dan akhir sekali, kukus adunan sehingga masak. Ini adalah set arahan untuk memasak kuih apam. Bila kita buat macam ni, lagi senang untuk kita ikut satu persatu. Biasanya set arahan ni dimulakan dengan nombor. Kita buat nombor, jadi senang kita akan ikut langkah demi langkah. Nombor 1, 2 hinggalah kat sini nombor 9. Jadi sebelum kita memasak, kita ikut nombor 1, nombor 2 sehinggalah akhir sekali. Murid-murid boleh faham? Baiklah murid-murid, satu set arahan yang lengkap dapat membantu pelaksanaan aktiviti harian dengan teratur. Macam yang cikgu terangkan tadi, bila kita buat set arahan ni, kita akan dapat melancarkan pelaksanaannya. Okey, set arahan yang berbeza boleh digunakan untuk melaksanakan satu aktiviti harian yang sama. Okey, kat sini cikgu bagi contoh lagi. Kita tengok set arahan untuk menggoreng ikan. Mesti anda pernah tengok kan cara nak goreng ikan. Mesti pernah tengok ibu anda ke, abang ke, kakak ke menggoreng ikan. Kita tengok ya. Okey, langkah yang pertama, gaulkan ikan yang telah disiang dengan serbuk kunyit dan sedikit garam. Okey, langkah yang kedua, panaskan minyak di dalam kuali. Langkah yang ketiga, masukkan ikan ke dalam kuali. Dan langkah yang terakhir, langkah empat, goreng sehingga masak. Lepas goreng, kita hidang. Kemudian selamat menjamu selera. Boleh faham murid-murid?
dari langkah-langkah yang kita buat tadi, kita boleh melancarkan. Oh, kita tahu kan macam mana nak gorengkan. Mula-mula kita siap ikan, lepas siap ikan kita letak kunyit, seterus sampailah kita goreng dan makan. Okey, boleh-boleh. Boleh cuba untuk menulis set arah yang lain sebagai tugasan hari ini. Contohnya, cara-cara membasuh baju, cara-cara sidai baju, boleh tulis dalam buku TMK. Boleh, murid-murid? Okey. Jika ada pertanyaan, boleh tanya melalui WhatsApp cikgu. Okey. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Bye-bye.